الحمد لله الخائل شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان وأصلي وسلم على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين مدري دام النجري سيد راسفرودين سيد مرام مدري Saudara Fahmi Yang kita raihkan sebenarnya keluarga polis satu Malaysia Di bawah pimpinan ketua polis negara Tan Sri Azharuddin Timbalannya dan seluruh Hadirin Kita hadir untuk Mengenang jasa dan khidmat Dari zaman polis dan home guard Sehinggalah kini kerana Pertumbuhan kita, keamanan kita, kekuatan ekonomi kita, keyakinan pelabur dan pengurusan kerangka dan perakasa ekonomi yang kita perkenalkan, sekolah-sekolah kita, hospital kita, itu terkawal, terurus kerana keamanan yang kita capai. Dan oleh itu, sempena hari polis, saya ambil kesempatan bagi pihak kerajaan dan seluruh rakyat menyatakan syukur Alhamdulillah dan penghargaan setinggi-tinggi dari hati nurani ikhlas kepada seluruh pasukan <tuk> ini harus kita peringatkan kerana tak kala negara itu aman dan kita mengejar kemajuan kita buat andaian Iaitu semua keadaan terkawal. Tanpa sedikit pun mengingatkan bahawa ini tidak berlaku dengan sendirinya. Keadaan geopolitik tidak menentu. Negara-negara ASEAN sering saya katakan di antara yang paling aman, rantau yang paling aman pemacuan dan kepesatan pertumbuhan ekonomi jauh lebih meyakinkan ketimbang rantau lainnya. Tetapi rantau ini punya sejarah tersendiri. Hidup dan berkembang dalam pembenturan dua ideologi, perseturuan kuasa-kuasa besar yang menetapkan kita dalam keadaan cemas dan harus terus berwaspada. Kita juga warisi satu sistem di mana kita terpaksa bertempur puluhan tahun dengan gerombolan komunis militan yang meragut banyak nyawa. Ia bukan saja pembenturan atau pertemuan ideologi, tapi melibatkan tindakan gadas dan senjata yang menyebabkan sejarah kita melakukan beberapa peraturan dan undang-undang yang keras menghadapi kerumunan tersebut. Itu sejarah sudah berlalu. Tetapi kalau kalangan yang lupa dan tidak sanggup belajar dari pengalaman sejarah akan dihukum kerana kejahilan mereka dan penafian bahawa kesiapsiagaan dan kewaspadaan itu diperlukan. Saya mulakan tadi dengan membaca sepotong ayat Quran tentang bulan Ramadhan. Keistimewaan bulan Ramadhan, syahrul Ramadhan, kerana unzila fihi al-Quran, turunnya al-Quran. Dan kita di akhir Ramadhan. Dalam kesibukan kita, jangan melupakan bahawa keistimewaan Ramadan itu ditingkatkan keistimewaannya di akhir Ramadan. Turun Quran kerana Allah menjanjikan Quran itu hudan linnas, petunjuk bagi manusia. Yang harus membaca, memahami, menghadam dan mengamalkan. Dan kerana Ramadan itu bulan turunnya Quran, dan bulan kita dilatih. Dari ketua polisnya sehinggalah. Pasukan biasa di lapangan keluarga mereka semuanya tanpa kecuali kembali ke madrasah Ramadan. Ini keistimewaan dalam disiplin Islam. Hebat seperti manapun tidak terkecuali masuk kembali untuk dilatih kerohaniannya, kekuatan mentalnya, disiplinnya dan ihsan keprihatinannya. Tidak ada andaian hebat seperti manapun tinggi pangkatnya, tinggi ilmunya. Semua kekuatan itu tidak melepaskan dari itu kembali mahasabah baiki keyakinan amalan dan disiplin dan integriti dan keprihatinan karena ini tiga dimensi yang penting sebab itu saya kadang-kadang lontarkan pandangan untuk difikirkan bersama mengapa kita yang lalui proses ini yang sukar di bulan Ramadan tetapi tidak tingkatkan integriti kita masih dengan amalan yang sama kita salat dan puasa bulan Ramadan tapi amalan kecurangan dan rasuah masih berterusan kemudian ihsan terhadap orang yang derita itu tidak meningkat ini mudah-mudahan kita semua diperingatkan dan dapat meningkatkan. Apa relevannya dengan hari polis? Kerana kita semua disekolahkan semula. Dan isu-isu yang kita bincang dan juga disentuh oleh Tansi Razabudin sebentar tadi, isu khidmat, isu ikhlas, isu amalan, isu integriti, itu terkait rapat dengan tradisi dan risalah serta kesan penghayatan Ramadan. Jadi saudara-saudara yang saya muliakan, Pidar M kini tentunya sudah jauh lebih berupaya bukan saja pimpinannya tapi menteri juga Rasyapudin Kadang-kadang lelah saya dengar tuntutan-tuntutan -tut dia. Sini tak cukup, ini tak cukup. Jabatan siasat jenayah mobilnya slow. Kemudian amla tidak canggih dia operasinya. Disempadan, sempadan tidak kekuatan. Tapi saya syukur. Kita dengar dan insyaAllah. Bagi kerana saya lihat rekodnya. Betul kita capai banyak kemajuan. Tapi bila kita ambil langkah baru-baru ini, Tahniah. Uh, PGA, siasatan jenayah, komersial, amlah, sempadan. Bila bekerja sebagai satu pasukan, menyerbu dan bertindak, saya salut itu kejayaan yang sangat membanggakan kita. Lihat umpamanya yang jepisan peluru itu berkontainer. Kalau dicampur semua puluhan kontainer diseludup masuk. Ya. Tentunya bukan berapa bulan, mungkin berapa tahun. Lihat penyeludupan di sempadan yang menyebabkan kita kerugian ratusan juta, mungkin bilion ringgit. Lihat juga Isu-isu yang dikaitkan dengan Kejayaan narkotik baru-baru ini Bukan sahaja kita merugikan Merusakkan masa depan anak-anak kita Dan mengaibkankan kita sebagai satu negara Bila dijadikan transit dengan asing Untuk dihantar ke Australia umpamanya. Sebab itu saya hargai saudara. Bila ada Tindakan yang tegas dan keras dari pasukan. Bila dan ini harus dilakukan secara konsisten. Saya yakin, Sustan, bila kita bicara soal pembanterasan rasuah dan tata kelola. Sekiranya agensi penguakasaan kita, PDRM dan lain-lain, secara tegas dan keras untuk 1 2 tahun ini tidak tolak ansur sama sekali tidak peduli pangkat mereka dan pengaruh mereka ambil tindakan sekeras-kerasnya insyaallah dan saya yakin suasana peta politik dan iklim negara ini akan jauh lebih baik ini memerlukan tekad politik pimpinan termasuk jemaah menteri dan pimpinan pasukan pidana M keseluruhannya. Kerja sebagai satu pasukan kita bertindak. Saya faham risikonya besar. Baru menteri bisik kepada saya tentang beberapa pimpinan polis yang terus diugut. Dan kita akan ambil langkah apa yang perlu. Karena kalau kita terima ugutan, maknanya kita sudah menyerah kepada penjenayah, atau pengkhianat. Semalam kita bicara tentang cyber attack dan hacking. Dan agak berat terhadap MAHB dalam satu hari yang lalu. Jadi perbincangan bagaimana menyelesaikan termasuk tuntutan daripada hackers untuk memperolehi dana. 10 juta dolar atau sebagainya. Saya dimaklum. Saya alhamdulillah sudah bulan Ramadan. Saya tak tunggu 5 saat. Saya terus jawab no. Tidak mungkin negara ini akan selamat kalau pimpinannya dan sistemnya mengizinkan kita tunduk kepada ultimatum penjenayah dan pengkhianat dalam atau luar negara. Ya, Ada risiko? Ya Dan kita harus hebahkan kepada rakyat Dan ini juga memerlukan kecanggihan kita Dana tambahan Kepada PDRM, kepada bank Negara dan semua Untuk persiapkan Tetapi itu sikapnya Dan saya lebih yakin kerana Jentera itu nampak bersama kita Kalau tidak apa makna madani dengan nilai. Siapa tidak mau kemajuan? Siapa mau elak daripada gangguan? Tetapi saya nak beri ini sebagai contoh. Bagaimana kita harus bertindak dengan wajah dan waras. Jadi saya ingin memberi gesaan. Tentu rakan-rakan saya di Jemaah Menteri, masuk KSN yang hadir, tahu penilaian kita. Tidak pernah telah unsur hal ini Kerana kalau kita nampak Tunjuk kelemahan kita Negara tak pernah terkawal Ya kita boleh sabar dan penanganan dan kritik Tetapi tidak boleh sabar Kalau ada bibit-bibit Sama ada rasuah Penyeludupan Pengkhianatan Atau permusuhan unsur yang membawa permusuhan kaum dan agama. Umpamanya, yang terkini soal pembinaan masjid di tapak yang ada kuil yang tidak mendapat izin. Ada orang tidak mahu menyebut bukan, bukan uh, kuil haram. Tak apalah istilah, tapi kuil itu tidak mendapat izin milik tanah dari tuan tanah, sama ada dahulunya dewan bandaraya atau sekarangnya syarikat. Jadi kita negara hukum saudara. -saudara. Negara hukum ini ikut hukum. Dan oleh kerana nak jaga hubungan antara kaum ini, kita lakukan sesuatu yang tidak tidak semestinya perlu. Jadi itu gunding dengan baik kerana bagi mereka itu tempat kepercayaan dan amalan agama harus dipindahkan dengan baik tak pernah terfikir dan dibicarakan tentang merobohkan tetapi itu yang menjadi naratifnya kan jahat itu walaupun ya. dia salah tempatnya salah kita kata angkat baik-baik pindah. Tapi untuk selesaikan, kita kata pindah, syarikat beri sedikit ganti rugi. Saya tak tahu ganti rugi bersebab apa, apa. Kemudian, diberikan tempat baru dengan ehsan Dewan Badan Jatuh kuasa, setuju untuk gundi. Tapi ada pengasut-pengasut lain. Entah dari mana. Dengan bicaranya melampau. Apa kita ini, saya ini sebagai orang Islam, nak hancurkan semua penganut agama Hindu? Tidak sama sekali, sudah. Lakun dinukum waliyadin. Agama dia. Saya seorang Muslim. Mau jadi Muslimin hakikiyun. tetapi buka, tidak pernah diajar oleh agama saya untuk memusuhi dan merusakkan harta benda mereka. Tetapi jangan mereka anggap bahawa kita ini lemah. Ada masjid di Lahat Datu. Tanya orang Sabah. Yang dirobohkan kerana tidak ikut aturan. Ada surau di Perak yang dirobohkan kerana enggan. Hentikan dan di agama memutuskan. Ada masjid di Sentul yang dirobohkan. Jadi bagi kita, negara ini mesti tegak atas hukum. Yalah soal teknikal. Masjid itu 50 tahun atau 100 tahun atau kuil itu 100 tahun. Kita perhatikan satu tahun bukan di situ. Di situ ada yang kata 2012, saya kata 2008. Tapi tak mengapa. Jangan robohkan. Pindahkan dengan baik. Tapi tidak semestinya tiap kuil yang tidak mendapat permit tanah harus di berikan tanah ganti oleh kerajaan. Kerana ada berapa? 130 kuil yang tidak ada permit di wilayah persekutuan atau di Kuala Lumpur. 300 di Kedah. Entah berapa ratus di Perak. Tak boleh begitu, saudara. Yang saya ambil sikap begini ini kerana saya ambil pendekatan yang sangat sabar. Saya minta supaya selesai dengan baik. Tak apalah nak bagi ganti rugi. Tak mengapalah bagi tempat pindah. Ya. Jadi yang oh, oh, kelompok Islam yang ekstrem maki saya. Kerana dia kata saya ini tunduk kepada tuan Hindu. Yang kelompok Hindu yang lampau pula kata ini saya ini nak Islamkan semua. Apatah lagi masjid tu nak masjid Madani. Oh. Ha. Sampaikan kawan-kawan saya pun kata, Anwar, tak tukar tukarlah nama masjid tu. Ini jadi pemimpin pacul bagaimana mungkin. Bukan kita lakukan kesalahan. Cadangan kita itu tanah milik saya cek semua betul. Mesti ada pendirian. Untuk memimpin, mesti tegas dalam hal-hal yang -hal sedemikian. Jangan zalim, jangan anai, jangan robohkan. Tapi, jangan tidak lakukan apa-apa. Kawasan-kawasan amalan di situ, masjid-masjid berdekatan, sesak. Perlu ada tempat baru. Jadi sebab itu saya akan teruskan untuk meletakkan batu asas masjid pada 27 hari bulan. Dan saya minta jatuh kuasa kuil itu seperti mana mereka lakukan, runding dengan baik. Sudah bayangkan, menteri runding dua tiga kali. Datuk Bandar pergi ke tempat itu. Cukuplah. Ya. Jadi saya nak tegaskan. Bila kebenaran masjid ini diluluskan? 2019. Ya. Tahu Perdana Menteri masa itu. Bila diberikan kebenaran pembangunan. 2020 Perdana Menteri baru mengambil alih Bila diluluskan Kebenaran Mula Membangunkan Membina 2021 Perdana Menteri satu lagi Yang salah Perdana Menteri sekarang Ini macam cerita Edendam dulu lah. Yang tangkap dalam negeri. Lama. Yang dakwa pendendam Menteri selepas itu. Yang masuk penjara ketika pendendam Menteri, turun saya. Yang salah, PMX. Hmm. Tapi tak mengapa. rakan-rakan bertahu saya ini memang tak mengapa kita boleh hadapi baik-baik. Tapi yang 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 penting balik pada soal ini, saya suruh semua menurut agama. Ya. Kalau ada perbezaan pendapat sebanyak baik bincang cara elo. Jangan hasut. Pimpinan negara ini sekarang terutamanya, utamanya mengambil pendekatan yang sangat lunak. Jangan anggap kita ini lemah. Islam agama persekutuan umat Islam majoriti negara ini. Tetapi kita tidak gunakan itu untuk menekan sesiapa. Yang majoriti dan negara Islam sebagai agama persekutuan mesti ikut hukum dan undang-undang. Yang minoriti pun mesti tunduk pada undang-undang. We cannot have a tyranny of the majority, neither should we condone a tyranny of the minority. Kita kena pertahankan apa yang disebut nilai madani ini democratic values. Saya pilih untuk menjelaskan hal ini kerana nak bagi satu mesej yang jelas. Majlis Ugama wilayah, syarikat kenaan, Dewan Bandaraya, semua itu diminta sederhana, sopan, Bincang dengan baik, cari jalan penyelesaian. Kepada jatuh kuasa kuil, saya sebut begitu. Bincang dengan baik. Kami ini rakan dan sahabat, saudara. -saudara. Kami ini bukan musuh. Dan jangan gambarkan kami ini sebagai orang-orang yang zalim. Dan jangan dengar pengasut-pengasut. Ada yang Melayu yang bagi tahu apa salahnya buat masjid tepi kuil itu. Memang tak ada salah. Yang salahnya tanah itu milik syarikat. Jadi ikut peraturan dia. Dan kita pula beri ruang kepada kuil itu pindah dengan baik. Dan arahan kita konsisten. Tan Sri tahu. Kota polis Kuala Lumpur tahu. Jangan sama sekali ganggu atau mempersulitkan malam mereka. Ada orang yang bekas menteri, bekas mana menteri, jadi jago. Padahal semua kelulusan itu masa mereka berkuasa. Kelulusan membina masjid masa mereka berkuasa. Penjualan itu 2012. Orang peguam ni silap tarikh. Itu masa mereka berkuasa. Kelulusan masjid itu bukan masa saya. 2019. Dan bila kelulusan masjid itu bermakna syarikat mesti mewakafkan tanah itu. Bukan milik syarikat lagi. Dan ini tanpa kecuali. Itu peraturan dia. Jadi sudah insyaAllah keadaan akan baik. Saya yakin. Tetapi saya tidak mahu hal ini mengganggu. Negara ini tercabar, sistem geopolitiknya itu tidak menentu. Saban hari kita memikirkan hal itu. Kemudian kita harus pusatkan kepada kecekapan tata kelola. Kurangkan keterisan, hentikan amalan bobrok rasuah. Pemimpin-pemimpin yang mencuri wang rakyat dan negara. Hentikan itu. Kemudian tumpu untuk memacu pertumbuhan ekonomi. Kita dari tarikan pelaburan, AI, data center, digital transformation. Kita bicara kesiapan anak-anak kita, termasuk anak-anak polis. Bagaimana nak kita latih dan tingkatkan upaya mereka. Menguasai bahasa Melayu dengan baik. Menguasai bahasa Inggeris sebagai bahasa kedua yang cukup baik beri pendekatan baru artificial intelligence dengan aliran STEM paut sebagai anak bangsa dan jati diri dengan kekuatan dan kefahaman agama nilai dan budaya bangsa ini cabaran-cabaran kita kalau tidak kita akan tempah kalah dalam persaingan ini tak ada jaminan bagi anak-anak kita saya bukan nak mendabik dada kata pimpinan sekarang. Tapi jarang dalam sejarah di mana kita punya barisan pimpinan yang tumpu ini. Islah, bawa perubahan ke arah kebaikan. Tekan tiap kementerian, tiap jabatan, tiap agensi penguasaan Ya, sudah baik. Tetapi belum cukup baik untuk angkat martabat negara ini sebagai negara hebat saya punya cita-cita itu. Sebagai orang yang sudah angkatan tujuh puluhan. Apa tidak boleh difaham oleh orang yang lima puluhan, empat puluhan, tiga puluhan, dua puluhan. Kita mampu angkat matabat negara ini. Malaysia harus cemerlang dan hebat. Dengan usaha kita, upaya kita, kerja kita dan kesediaan kita melakukan perubahan sebaiknya. Tanpa kecuali, saudara-saudara. Demikian kesan saya kepada pasukan yang menjadi tunggak keselamatan negara dalam diri, kepada pasukan yang punya jaringan yang kuat dengan masyarakat, kerana kehadiran saudara hampir tiap negeri, tiap daerah, tiap kampung dan desa dan bandar dan berdepan dengan pelbagai masalah. Ini pesan saya yang agak lain daripada pesan untuk hari polis biasa. Nak bicara soal allowance, bonus, dah announce dah. Cukuplah setakat ini. Terima kasih. Sambutlah akhir Ramadan ini dengan meningkatkan amalan Al-Lakum Tattaqun dan sambutlah Aidilfitri dengan baik dengan keluarga saya yang bertugas percaya saudara punya sumbangan yang sangat berharga kepada negara kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.